Okay, semalam kita dah belajar buat ayam ketupat. Hari ni kita nak isi pula. Okay, ini beras yang dah basuh and dah toast. Sediakan perai-perai macam ni. Okay. Ini. Apa? Sarung ketupat yang dah dikemaskan. Yang dah di-lock kat tepi ni. Okay, kita dah pendek kan? So, kita akan isi dekat sini. Okay. Okay. Ni, yang ni dah kemaskan. Dah lock kat sini. Kita akan buka kat sini. Okay. Masukkan beras. Okay. Tahap penuh dia. Picit tengah-tengah ni. And rasa beras tu memenuhi space ni. Bawah sikit pada bucu ketupat tu. Bucu sarung tu. Okay, macam ni. Ni macam terlebih sikit. Kita buang. Ha, sebab kalau banyak sangat nanti, dia merekah-rekah. Okay, terkurang dia akan lembik. Ha, macam ni. Okay. Ha, tu kita buang lah ni. Kita akan matikan lock dia. Serit daun ni macam ni. Dan ikat supaya beras tu tak berterabur. Okey, ikat jadi macam ni. Ini rupa yang dah siap isi. Bezanya yang dah isi, kita dah ada tanda ikatan ni lah. Okay, so kita kena siapkan untuk semua ni. Yang beras basuh sikit-sikit. Ya, maksudnya macam 4 cawan, 5 cawan untuk 50 biji tu. Sebab saiz dia kan tak sama besar, so kita tak boleh nak agak. So jangan basuh banyak-banyak, takutkan terbanyak kan terbazir pula beras tu. So, kita nak siapkan untuk semua ni. Ha, lepas tu rebus dengan air yang dah taruh garam. Okay. Ni air yang dah separuh menggelegak. Kita, bukan separuh menggelegak lah. Baru nak menggelegak, kita masukkan. Okay, make sure nanti ketupat ni terendam. Lepas tu, tutup. Ni apa dia? Lepas 4 jam kita rebus. Dia dah penuh dalam sarung tu. Yang sarung pun elok tak merekah-rekah. Lebih panasnya. So 9.30. Kita nak jadi 5.30. So sekarang pukul 9. So 9.30 boleh tutup dan boleh angkat. Ni rupa dia. Lepas rebus, kita ikat-ikat dia 5-5. Macam ni. Kita gantung untuk proses simpanan. Jangan bagi dia berkuap. Okay, tak payah masuk bukit ais. Alright, siap.